Bukan senang nak mencari orang yang boleh berlawak. Bukan senang untuk mencari orang yang boleh menyanyi. Tapi yang paling susah nak cari orang yang boleh lawak dan menyanyi. Oleh kerana susah, saya Afrin Syafiq mencari bintang itu. Dan anda rasa anda nak popular, apa kata awak cari saya? Kerana saya boleh buat awak popular. Popular sangat. Kami cari bintang.